Halo, salam sejahtera semua. Saya Cikgu E. Hari ini saya ingin berkongsi cara menggunakan OBS Virtual Camera. Langkah pertama, anda kena buka OBS Studio. Lepas tu kita akan add audio, video, video capture device, display capture. Okay. Lepas tu saya tambah satu image untuk logo saya. Okay, so saya boleh letak di sini. Lepas tu saya nak hilangkan green screen. Klik Image Filter. Lepas tu pergi comma key. Okay. Lepas tu close. Sudah hilangkan green screen. Nak menggunakan OBS Virtual Camera. Jadi kita kena start Virtual Camera. Lepas tu saya pergi ke StreamYard. Type StreamYard. Okay. Ini adalah StreamYard personal saya. Jadi saya akan enter podcast studio. Lepas tu dekat sini cam or mic. Kita akan pergi pilih OBS Virtual Camera. Jika yang belum tukar, paparan integrated camera akan ditunjukkan di sini. Okay. Jadi kita pilih OBS Virtual Camera. Lepas tu enter Podcast Studio. Inilah cara menggunakan OBS Virtual Camera di StreamYard. Okay, lepas tu saya boleh buat perubahan dalam kamera ini dengan menggunakan OBS. Okay, jadi saya boleh besarkan gambar. Okay. Atau saya boleh tambahkan satu color source di belakang gambar saya. Contohnya saya pilih warna pink. Okay, letak di belakang. Okay. Atau anda boleh tukarkan satu image yang anda suka. Saya boleh letakkan gambar saya bawah sikit. Okay, ini boleh besar sikit. Kalau nak besar lagi boleh. Lepas tu kita boleh gunakan paparan ini semasa buat live. Saya boleh tukarkan background saya. Contohnya, saya boleh add media source. Atau saya boleh masukkan satu gambar. Saya masukkan ikon e-didik. So, ini saya boleh kecilkan sikit. So, di sini kita boleh lockkan kita punya image supaya dia tidak bergerak. Dan color source pun kita boleh lockkan. Ini ke kecilkan sikit. Letak di sini. Okay. So, kita cuba tengok di StreamYard. Okay, jadi begitulah senang menggunakan OBS Virtual Camera di StreamYard. Sekian sahaja perkongsian saya pada hari ini. Sekiranya video ini memberi manfaat kepada anda, sila like, share dan subscribe sebagai tanda sokongan. Terima kasih. Jumpa lagi.